Hello. Ha, kau ambil. Dengar tak? Suara saya okey sekarang sebab mic Mira yang satu lagi sekarang ni ada kat tepi. Because for later lah, mainly for later. Yes. Sekarang ni memang saya tengah duduk tapi kejap lagi saya kena diri. Suara lagu kecil sikit. Oh. Ambil. Habis. Okey dah. Okey. Sebab tadi mic suara pelan. So, yeah. Mira ada cakap apa, mixer tu pelan sikit. So, that's why dia ni. Hai bawang pink. Ha dengar. Weh, saya free. Selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys. So yes, today is the day that I am actually challenging lah. I just want to show you guys. I'm not so sure ada ke streamer yang actually stream this game. But I think there are some other streamers yang international lah yang actually buat this game, but not really Malaysian streamers. So yes, today we'll be playing Ring Fit. It's actually a workout punya game that you can get on Switch. And ikutkan benda ni is actually dah orang kata apa? Quite famous dah lah. You know, people, whoa, pandang. Yeah, I mean people apa benda quite famous. People lose weight. You know, using this, but it's not just like mini exercise, but of course like you can jaga makan and whatsoever, not. But with this it actually helps to macam you know, help you to ni lah, kurangkan berat badan juga. Mana tanda seru kau apa malam-malam workout? Yeah, sebab nak buat petang macam malas lemau kan, so malam lah kita buat. Hey Swarty, what's up? Hey guys, by the way guys, hey, hi to Panda. Panda's here. So yeah, I think I'm just gonna set up my stuffs. So basically untuk Ring Fit, benda apa yang benda korang dapat, bila contohnya bila korang beli the game, you guys will get this. So this is a strap untuk kaki korang. And another one is the ring fun. Oh, andue! Okay, dah tutup lagu, mampus kau kat situ. Biar lagu tu keluar iklan pula. And Panda kata hi. Berani Panda kata hi, ya? Lul? Yeah. Hi Panda. Supposedly keluar ke? Kau tak keluar? Aku tak dengar je. Because I'm actually using the speaker right now. Sebab I cannot wear this while, you know, playing. So yes. So you have your Joy-Con. Yang biru ni will go through this one. Ini akan strap kat kaki. So I'll just quickly show you guys je. So yes, this is how it looks like. So this one korang akan pakai kat kaki kiri. So I'm gonna wear it now. Itu apa nama Jepun tu? Hi, welcome. So let me just get this done on my side. Pasang kat kaki. So kena pakai ni on top of your apa, atas daripada lutut. So that dia akan detect you punya motion, gerak apa semua from the controller apa semua lah. And also next one is your other Joy-Con. Kalau contohnya korang ada Joy-Con yang kelabu semua, memang this one is the right one, that one was the left one. So this is the Ring-Con. Ni Ring-Con dia. This is the ring con yang kita akan guna. So it's very durable. Nah, okay. And this one kita akan slide masuk dekat sini. Nampak ni. Kat umur berapa? 28? 29. Saya 29 tahun ni. So ni nampak ni. Masukkan je ni. Slide. Tada. Siap. Siap. So next adalah untuk saya bersiap-siap. Sekejap ya. Nak kena betul-betul tudung. Waalaikumsalam. Hai semuanya, selamat datang eh. So, yes, I need to just like adjust myself. Muka salam sekejap eh. You know this game, yes. Banyak orang macam yang macam ada kata like lazy bum and stuff. Banyak guna game ni untuk like workout sekejap eh. Okay, korang pergi, aku stay, aku ambil.
Hi guys. Eh, akak handsome weh. Janganlah expose handsome. Finally my line. Nani? Yes. Hello everyone. Okay, jap. Let me just turn on the game. Because I need to use OBS juga. Wah, Mira pakai tudung macam model. Model? Mira mah. Hello. Hi, I am New Sue. What? Hi Kimi. Shafri kata hi Kimi. Yeah. Subscriber. Oh, hello. So what happened tadi? What happened? So I'm going to go into the game dulu. Mari. Okay, I'm going to get my Astaghfirullahalazim. Okay. Okay, selamat datang ke ni. Dekat situ juga, kau dah habiskan dah? Okay. What's this? This is Ring Fit MSG. Posing first. Can, of course, kita posing dulu. Before kita sweat ourselves out. So yes, I'm gonna go change my mic kejap. So that, because mic ni sekarang yang ni. So nanti kita akan guna yang satu lagi tu ke sana. I should use this one je. I don't know. So yes, this is Ring Fit. Okay, I'm gonna die. Yes, I had a mat. I have a yoga mat ready to go on it so that I would not like. Okay. I hope that one will be okay. Like, let me change my mic. Eh, rumah kau besarnya. Thank you, Naya. Cak. Ya, okay. Oh, ada besar namanya, guys. Kita besar nak. So, ya. Hi, Naya. Hi, guys. So, I'm sorry kalau saya tak baca komen sangat. But, you know, I'm just trying to, like, work out. Jap. I need extra space. Okay. So press in the ring con. So yeah, nampak? So this one is actually following my ring. And then this ring kat kaki. This one. Sama lah, kan? Dia baru buat tak? Game ni lama dah, dah 2019. Alright, so jam. Okay, let's begin with warm up. Okay. So ni untuk muka Zer lah. Okay. Hello guys, thank you so much for coming. Suara Mira kalau tak berapa terang, I'm so sorry eh. I'm so sorry. So yes. So always, so we're gonna play Adventure. So I already have an account. I'm already sharp, yeah, level 6. So yeah. Dah berdoa habis dulu. Alright, so yes. Kita akan warm up dulu. Lepas warm up baru kita ni lah. Baru kita start workout. Keep it like this first. Okay. Apa ni? Let's stretch. Lol. Let's stretch. Of course. Penting eh guys. Make sure every time nak workout, always warm up dulu eh. Always warm up dulu before nak. Okay. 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 What was I say?
Lunch! Lunch! Focus on Mother! Freaking lunches! Hey! I'm gonna die! Let's do one more of each. Okay! Satu! Sorry, Tip! I have to eat for Dango! Good! Okay! Finally, it's brand new peak. Raise the recon above your head and lean to the side. As you get comfortable doing the stretch, make sure you're still making large moves. This stretch moves your back. Okay. Hi. Hi. Great job. Hey, me too. Thank you, kamate. Thank you for the 18 stars. Yes, this is what my mom. Okay. I'll be honest. This game is actually memang lagi susah daripada Ring Fit. Daripada Beat Saber. Because Beat Saber, mainly you focus on your tangan. I hand aggression. But this one is freaking full workout, okay? Full workout. Oh. Yes, guys, okay. Okay, pre. Watching this whole body is nice. Doll. People. Oh, ada orang depan. Okay. Okay, ni tu. Alamak, lupa buat ambil ayah pula, tak apa. Okay. Okay. Ah, jap, sabar. Dah, gini ke? Let's go, kurus. Hello, Imin. Kalau mana cuma kita naik? Yeah. Well, yeah. Tengoklah, depending. But I'm gonna take it slowly and chill. Okay. Yeah. This is the way the workout begins, okay? Okay. Jogging tempat guys, jogging tempat. Dia juga ada WTR tau.
Okay, overhead press lah. Kejap. Give me a moment. Sotto matte kudasai. Okay. Fantastic! Amazing! Very nice!
lagi. Mira, gonna be there for this. Tak ada, biasa je. I just wanna be fit, guys. Just wanna be fit. Akhirnya, yes, guys, finally. Tak habis lagi, guys. Come on, gotta go. Increase as you train your body. Use this advantage in the battle. You just have to make the muscles even stronger. Yeah. Hey guys. Well, I'm already breaking sweats. Yes, this is awesome. This is one way, you know, you don't have to go out to exercise. You can exercise inside, you know, have this ring con. Have this game, man. The whole family. Oh, crazy chess. Okay. We got it. You see what you get? 150 coins. Oh. Okay. Oh, what you gonna make up? Can't about my either. It's a mess, yes, guys. Hey guys, waalaikumsalam, Ain. Hello. Mira buat si apa ni? Cereal, hari nanti kurus. Wow, cereal? What? What is that? Yeah. You want this game? Yeah, I mean, this game, especially for us yang macam tak berapa nak workout sangat and like, we don't really like put our, no, we don't, macam, nah, kita tak ada masa. So, I'm just like, you tak nak keluar ke apa kan? So, this game is definitely something you guys should try. Hi, Jongsen. Yeah, I mean, if you guys are at home right now, you can just literally join me. You know, just put your phone down, okay? And then just ikut je, because I already put the screen quite big.
and you can literally just follow Chairo Chairo Ubuntu exercise and stuff. So it's very cool. So yeah. Okay. Sorry! Siapa punya yang miss call tu? Okay, let's go for one more round. And then later we'll do all the quick punya quick play. Tadi saya ikut Mira penat tu. Yes, Izani, nice. Tak apa, jom kita ikut sekali. Oh no. Selamatkan orang guys. Oh. Okay guys. Cepat tau. A game for exercise indoor. I like. Yes. Bersenang sambil duduk. Pika, bangun. Bangun Pika. Come on. Alright. Let's try this guys. Come on. Yang mana yang tengah duduk tu. Let's go. Put your phone down. Let's follow. Let's go. Let's go. Yang member tu ada dua orang kau je. Boleh. Tak apa Kak Mira, saya bersenang menggunakan ni aja atau kurus. Wow, macam tu eh. Okay. Oh, dia buat memory dia. Okay. Kita akan buat knee to chest. Don't push. Just buat apa yang korang boleh buat, okay? Kaki kena duduk bawah. Okay. Sorry lah, lepas Amira. Okay. Ikut tip tu je. Okay, let's go. Great. Tiga rap ke dia?
Okay, let's go. Nice. Nicely done. Alright. Let's get you guys. Come on. One more. Awesome. Okay. Nice. Okay. Wait. Okay, last. Buat cepos. Okay. Yang kelas punya. Apa ni? Oh sikit lah. Dia punya senang. Yeah, you mean usually that one memang tak banyak, but quick play je dia ada. I'll show you guys. So mainly, if I'm not mistaken, it helps to like semua sekali lah. C4 calorie. We run 0.26 miles. Okay. Kak cuba apa ni? Buat motor kak? Ha? Buat motor? Mana jam cuba ni? Cuba tak lama. Sebab I cannot over push myself. Nanti kan badan fatigue. So yes. Kau tunggu jap. Pergi cek air. Jangan mana ni. Ya, jangan masa teruskan. Sabar. Minum air dulu guys. Rehat-rehat. Take a break sekejap sikit. Alhamdulillah. Kau boleh jangan minum banyak sangat air. Kembung. Hai. Jangan. Bob balik kat ni. Oh, standing twist. Okay. Game senam. Oh, wow, okay. Boleh tukar-tukar baju. Saya nak quit.
pull down, but I want to quit. So, them? Yeah. Terampak sekejap, guys. Dia bawa ke? Give me a moment. Oh, ni, bag. Ya, tu ingin tahu ni. Sorry lah, keyboard sikit, but yeah. Let me just... I don't want to cool down just yet, but... sekejap. Because I want to cool down later. Eat balanced nutritious meal. Also, not if I need a question about diet. Yeah. Right. Okay, jap. Kita nak pergi pada quick play diorang. Okay. Ini mini game. Macam jenis. Ni. Tu ada aerobik ni, set nombor aerobik. Kita naik sikit sini. Ni kita ke sini kot. Kan? Check ke sini. Okay, kita buat legs, back, core. Posture lah, sebab Mira memang ada problem dengan posture. So, let's do posture. Kalau kita kan memang banyak duduk pun semua kan. So, ya apa ni? Cuba buat satu jam kak. Wow, memang tak gila. Kita buat casual je, guys. So, this one is just macam quick play diorang. Quick sets yang korang boleh buat. So, macam Mira, Mira kadang-kadang ada posture punya problem kan. So, this is one of good ways untuk apa kata? Adjust balik posture tu lah. Okay? Alright. Okay, let's go. Overhead bend. Okay. Jom ikut sekali, guys. Let's go. Okay, let's go. Try this and work your core. Well done. Nice. Great. Keep it up. Good job. Five more. Eight. Wonderful. Yes. Yes. Three. Okay. Amazing. Very nice. One left. Right on. Perfect. Okay. Back press. Ya, apa ni? Apa ni? Eh, Ana. Eh, pergi kahit saja. What's up? Welcome, welcome. Okay. Okay, let's go. Work on your back and shoulders. Nice. Okay. Excellent. Excellent. Five more. Fine work. Okay, overhead, arm spin. Spin. Spin.
To shake the body. Baru semangat sikit nak buka. Wah, okey. Kenapa korang buka angkat Mira? Buka Oimi. Sama-sama menuju ke... Okey. Kaki mana tu? Kaki ni?
Aku salah kaki lagi. Daya. Enggak. Mattress is not helping. Okay. Mila. Everything together lah. Okay lah, whatever lah. Okay. Letak ring. Let's begin our static stretching. You won't need the ring on. Be mindful of your body and stretch within the range of your ability. Okay. Yeah. Stretch your left arm to the side and hold it with your right arm. Pull in your arm and stretch the muscles of your left shoulder. Placement ni pun tak berapa nilai sangat sebenarnya, unless kau dah last position.
Now do the same on the opposite side. Slowly stretch out, but be careful not to bounce. Bring yourself back slowly. That was not slowly. Move your hands on your lower back as if supporting it. Gently tilt your upper body backward, but don't lean back more than is comfortable. Holding your lower back with your palms will stabilize it. Bring yourself back slowly. Spread your feet, raise both hands, and hold your left wrist. While pulling on your wrist, tilt to the right and stretch your side. Return to your original position. Switch hands and bend the other way. Stretch slowly. Don't overdo it. Kalau kau bottom four, kau akan lawan top four. Macam tu lah. Sebab dia nak kurangkan dia punya cepat. That was wrong, I know. Bring your feet together and loosen up. Ikut lah kalau kau nak. Bend forward while breathing out. Once you come to a stop, breathe in slowly. Hold it like that for a little longer. Bend your knees slightly and raise your body bit by bit from your lower back until you're upright. Bend your left knee and bring your ankle up behind you. Ado. Pull your knee backward and stretch the front of your thigh. Now do the same on the opposite side. Okay. You can use a wall or a chair for balance if you need to. Bring yourself back slowly, and your stretching is complete. Hey. Good job. Yeah, give me a moment. Hi. Mira tak pernah penat gila. Pancing pula eh, makan nasi lemak patut buka. Saya pergi pengsan. Woi, mana ni? Perlu. Okay. Syabas. Thank you. Wah, syabas sangat bagus lah. Good job. Thank you, Johnson. Yes, esok sangat terbagan. Baik tu benar. Sekejap, kita tutup ni saat. We close. Oh. No. Weh, Ryan. Thank you for the like, bro. Sila. Apa ni? Sabar. I know. Chill. Okay. I know. I understand. 3 kali seminggu stream ni ya. Okay, I will try. I'll try my best. Let me just get this one over here. Cover it a bit. Okay. Oh, sengal. Oh, literally. My whole body is aching right now. Oh, yay. Ewa menadi. Ayo. Hello. Mila. Yeah, I know. Ani. Okay. Yeah. I know. Whatever. Close. Sampai. Jom makan. Siut abek ni. Belanja abek rumah. Belanja makan. Thanks. Wait, let me just... Oh my god, I can feel the heat! Oh, dapat air guys. Beza kan, wadah rumah belum ha. Kat lu kan, tak? Hehehe, welcome. Sekejap. You know? Should I? Saya join workout kejap je. Eh, okey lah tu. Workout kejap pun...
It's actually good. I mean, so ni lah, let's make a deal. Every time I stream, Raven, korang ikut. Apa ni, ada rendang ayam kat dapur. Rendang ayam eh? Rendang ayam dekat dapur. Don't eat after. Yes, betul. Do not eat after exercise. Waalaikumsalam. Welcome back. Give me a moment, jap. Banyak angin tu. Oh, makanan jatuh ke bawah. Nah, tu dia. Kalau gini, apa ni? Kalau gini lah, badan maintain lah. Yeah, I mean, eat after you end stream. Gila, aku nak muntah boleh gila lepas tu. Rendang raging. Apa tu? What is that? Yeah. Mat tak guna. Tak guna lah sangat. Just sebab dia licin. And I didn't wear socks ke apa. So, spit high. Hey, thanks so much for the new like. Hey, Nikki, how are you doing, my man? How are you? Kongsi fasai to you. Rendang daging pun boleh, wow. Daging, itik. Itik, gembo. Mana getah dia satu lagi? Sekejap. Oh, ni getahnya. Life yang bermanfaat. Yes, betul. Life yang bermanfaat, guys. New layout lawa kan? Yeah, what the hell? This is Miraj. I am always up to date. Tiba kan? Tak adalah, I mean. This one is. Ya lah. I mean, macam mana? When I first, because kan Mira kan ada subscribe Nerd or Die punya newsletter. So dia ada buat promo untuk this one and give me discount. Apalagi yang kot. What's up? Hey Nikki, I just finished workout. You know guys, maybe next time kan. Do you guys want me to play Just Dance? Do you guys want me to play Just Dance? Lawa serius, I like it. Thank you. Okay, sekejap cok. Waktu rehat. Just Dance? Yeah, Just Dance. I want to research for another layout. Go. Please, Blue, cari. Yeah, I think I'll just show you guys quickly. Good. Let me just show you guys Just Dance. So, ni dia punya ni. Dia punya shape. Rendang kerang. Okay lah, esok pagi nak nasi lemak rendang kerang. Tiba. Baru workout makan nasi lemak rendang, guys. Bismillah. Yeah, let me just put this in. I just pump it. So this is Just Dance. Sebut daging apa? Daging masak kicap Ogie Box. Woi, apa ni tiba-tiba cakap pasal makanan? I need to put this a bit away because I guna ni. Mira, semalam baru makan rendang. Okay, kamera nak satu ke? Nanti saya sampai. Wey, tiba. Makanlah. Okay. Kalau makan lepas saya mesti perut no approve. Yes, you will do tadi muntah balik. So yeah, ni Just Dance. Maybe I'll find one day to stream this as well. This one is literally korang menari tu. Korang menari. Yeah, ni daripada Ubisoft, guys. Just dance. Esok buat jamuan jamu imam. Boleh apa tu? Joget-joget. Aduh korang ni. Kan cakap pasal makanan pula. Hayya. Ya, yeah, so dia ada untuk kids, Just Dance and then quick play. So macam kalau nak buat exercise punya menari, you can go for this one as well. Nak tengok lagu-lagu yang dia ada, sini pun semua ada. Ha, ya, yeah, so yeah, dek. Ha, ni semua place-place yang ada lah. Nampak lah. Asing. Oh, apa ni?
Call me señorita. Haa, banyak macam-macam. Haa, nampak lah. Dari grup kan. K-pop, K-pop pun ada actually. Blackpink ni lagu pun ada ni. Jenis songs yang ice cream chilling chilling. Play dia. Oh ni, ni. Ah, ni best guys, pacar-pacar ni. Tu guys ada panda guys. Baka. Ah, ni lah pak. Macam-macam. Don't come out. Tapi panda tu warna putih lah. Itulah panda ni warna putih. Tapi ni pun seronok juga macam ni. Apa lagi ada? Ah ni? Rain on me. Ni ekstrim tak mampu lah. Special! Twice it! Ah ni seso ni pun senang. Ni senang. Keep me in the moment I can. Okay dah. Nanti kan lagi yang astaghfirullahalazim. Okay astaghfirullahalazim. So itulah dia guys. You make me feel special. Yeah, tapi itulah dia ada level-level dia lah. Kimi no tori ko minatte shinai na itte omoi to ni ni. Guys, tu namanya Mira dah. I've lost it guys. Apa aku lagi? I lost it. Oh, lagu so tu. Takut tengok. Sini guys. Takut tengok. Jauh. Eh, dah Hana Tajima guys. Hana Tajima. Satu section just for. Hanatajima star guys. Hanatajima. Mana ni? Sekejap, let me just. Hanatajima. Okay guys, selamat datang. I also adalah influencer korang. Hanatajima. Oh, sekejap. Okay, ni Hanatajima. Eh, macam Pak Jemah pun ada. Aduh. Biasa tu. Tapi kau tak tahu ya Hana Tajima siapa kan? Eh? Hana Tajima dulu ikon tau. Ikon tudung ah. Dia selalu pakai cenia Hana Tajima. Ah gitu. Ya, kau nak. Hai, ya. Ni namanya dah penat guys. Saya dah penat. Lu. Okay, jap. Cuk, macam ni. Nah, ini style malas. Nyap Hana Tajima. Wah, Wani ingat Hana Tajima. Yeah. Okay, sekejap. Mira, sekejap. Jom. Pantal ni memang tak nak bucuk kan? So, yeah, tak belakang. Yeah. So, yes. Kau nak skop ke tak? Kind of weird. Kau pakai skop ke tak? Jemah. Ulala, fluffy. Jemah. Haa, tu lah jemah. Allah, wah, kebar. Sekejap, cok. Kenapa aku kat sini, ya? Yeah? Sekejap. Aha, tu dia. Kenapa tu? Dengan no Hajima. Nah ni. Super Hajima. No. Kamza Anya. No. Anjana nani. Hmm.
Okay. Apa ni? Apa ni? Ha? Kenapa aku punya chat? Mungkin Mira punya version Miyane Miyane Hajima. Miyane Miyane Hajima nega chora heji jana pagani yeppeun sunno sunnaru jugigo ga 나는 괜찮아 마지막으로 너를 바라봐줘 아름다운 sambung dulu. Ya yeah, betul, itu lagu. Ya yeah, memang lagu. Sekejap. Setih guys. Tak guys, saya tak ada gigi. Nek, kami siap, kami gerak je. Jangan sangat. Eh, aku rindak, rindak. Memang kita semua rindak. Aku rindak. Okay. Sekejap eh, kita apa-apa pun kita packing dulu. Kita packing dulu. Salah pasang je. So, ke mana kita nak pergi? Packing macam ni eh. Ini lapa je. Ada kereta biji. Angkau angin, sorry. Oh, mak, kau nak banyak terkejut aku new like ah. Thank you, Nadia. Okay. Kaki tengah ni. Apa ni? Ya Allah. Apa kena? Saya kalau nak gila. Saya. Sarah. Betul kan? Okay, sekejap, cok. Tak larat ni. Ha, kita sandor. Lepas tu kita ambil mic kita. Tak tahulah kenapa dengan Fuziah tu guys. Saya doakan sebagai Fuziah. Baik-baik belaka. Dalam keadaan sihat sejahtera. Ya. Yeah. Terima kasih kerana menonton Fuziah. Nantikan bawa kata London nanti akan ada sesuatu. Aduh. Kita nyanyi serang lah. Mini mini hajiman nega curah heji jana pagan yepun suno osunari cugi goga mana kencana majima kerana kebara baco anuro cio kami usunjo nega bogo si pute aku hentam miring mampus kau lah semua aku tak kisah lagi. Mengapa kau masih berada sini? Ku tak mahu ku tengok lagi. Macam tu eh, tiba. Konsert lu. Eh, jangan kita, kita rehat. Sebab, saja. Kan? No ya nun ko iman maji gue kong kong ke kau kesong kong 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 kong. Ni efek lepas Mira workout eh guys. Efek. Lirik padu siap. Apa lagi nak lirik hantam. Boleh cuba tengok lagu apa ada. Lagu apa kita boleh, kita boleh, kita boleh nyanyi tanpa copyright. Boleh tak? Sebenarnya semua kena copyright gila. Dah ambil. Ah, nyanyi lagu ni. Ah, tapi macam mana ni? Tapi confirm ke benda ni kena ni. Ui, ui, jap, cup. Glenn Fredly dah meninggal. Mana ni? Wait. Oh, Mira dah ready script ya untuk apa ya, semurung ya. Eh, dok. Oh, dia tadi ni. No, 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 no. I just nak nyanyi satu lagu untuk korang. Kalau kena copyright, saya minta maaf eh. Jom. Kita nyanyi lagu ni. Oi, walaupun bulan ni dah lepas. Kan? Tak tahu kan? Bebanku meninggalkanmu separuh nafas jiwaku sirna. Lagi lagi ya, sebelum kita end. Bukan salahmu apa dayaku, mungkin benar cinta sejati tak berpihak pada kita. Ya. Okay, nyanyi sama. Kasihku sampai di sini, kisah kita jangan tangisi keadaannya. Bukan kerana kita berbeda,
Dengarkan, dengarkan lagu, lagu ini, melodi rintihan hati ini. Kisah kita berakhir di Januari. Sama tinggal kisah sejatiku. Oh, pergilah. Kimi keras. Jap. Jap apa? Eh, hai Malul. Selamat. Belum start selesai eh? Eh, tak Malul. Dah penat dah. Malul dah berpeluh dah ni Malul. Saya buka dah pukul 9 tadi Malul. Pada saya mula sakit. Lagi ke sini mula sakit. Apa ya, tarik, tarik. Jangan tarik guys. Tak. Aduh, meletup tangan. Tak tahu korang dengar ke tak tadi yang ketuk ni. Dah habis Malul. Yes Malul, I'm gonna die soon. Esok pagi ni kan, bila bangun kan. Macam tu lah bila bangun. Haa, itu je. Yes Malul, Malul, nampak Malul tengok main exercise ke? Kalau Malul tengok main exercise, rewind video ni balik. Tak apalah, kita one thing buat exercise ni, kita ambil sikit, sikit demi sedikit guys. Okay, bit by bit. Okay, we don't do everything just terus macam ini tu. No. Apa ni? Darwa? Dengan Mira? Dengan Mira kenapa? Dengan Mira apa? Dengan Mira tu apa? Hello, right now, should I whisper close and watch in your ear? Take over here. Maybe over here. Hi. Alah, oh, malu kata Alah. I'm sorry. Tadi main baluran. Oh, nani. Kau sangat bunyi mic tu. Oh, okay, sorry. Jika saya bukan singgah, kalau saya main dengan cinema, akan saya kembali, guys. Oh, dengar bunyi tengah Mira ke tadi? Oh, ya ke? Wow, okay. Kepang hari union. Nampak sangat mic ni bagus ya, guys. This microphone is very good to use. Dia boleh pick up suara dengan begitu kuat dan jauh. Dengar, kata pam lagi tengah ni kan. Kalau main tak sini, kau mesti boleh dengar suara Kimian. Dekat boni tu, risau. Tak ada tu. Dah habis ayam mas. Dah habis, memang tak larat dah. Ni sebenarnya peluh aku, tapi korang tak nampak peluh tu. Tapi ni kau punya perah ni tak ada perah kan. Wah, pemot. I mean, this is a good microphone to use actually. Boleh. Yeah. Boleh dengar, boleh dengar kan. Ini mic kat sini, kini kat sana. Dia kat sana. Mic ni di pick up kuat. So Mira tak kena adjust, nak bagi macam just nak bagi dengar kat Mira macam tu semua je kan. So yeah, I can't say much about it lah. You know. So guys, apa ni? Mira dah tengok dah lagi dah. Ha? Mira apa ni? Dah tengok lagi. Oh, IG. Ingat lagi IG belum tengok lagi. Saya tak sempat tengok IG. Kenapa dengan IG? Tak apa, saya tengok mana. Yeti gitu. Oh no, this is not Yeti. This is Evermedia. Sekejap, cuba tengok korang. Evermedia. Eh, hey, kau. Oh, kau. Aku yang terkejut. Yang Blue Yeti dia tak macam ni. Blue Yeti dia bulat. Ada satu lagi Blue Yeti tu minta show macam mana. Promotnya tu mantap, mic tu sampai bunyi keyboard pun pun bunyi kan. Down kan. Ya, okay, main tak sini eh. Kita nak cakap pula. Bagi free bila tak Mira? Ini pun saya dapat sebagai hadiah. Ini apa? Apa yang akak beli kat ni? Mesti nama full semua. Yes, AVER Media, Ever Media. Yang ni Mira dapat masa menang giveaway daripada server dia ni. So, kalau korang berminat, nama penuh dia Ever Media AM310 USB microphone. Yes, basically it's plug. Bahaya dah buji. Plug and play. Ya. Yeah. Huh? So usually kalau Mira stream, kalau korang dengar Kimi lah sebab tak, ya, tak. Kimi kat sebelah Mira sini je. I mean he's like 1 meter, 1.5 meter away. Ya. Yeah. Apa jadi kalau COVID-19 hanyalah mimpi?
Kini tinggal kenangan. Apa kita tak rupa? Yes, kita tak rupa baju yang sebenarnya ni kalau nak. Yes, mana tahu lepas ni kita dapat lagi mikrofon ni. Yep. Nak menang pada si video ni, ni menang. And then best part je, kat belakang ni pun ada tempat untuk korang cucuk earphone. Pasang earphone, so korang boleh dengar balik. Kat sini pun, dia, it's not just microphone, but dia ada inbuilt untuk dengar sekali earphone. So yes, it's very good. Okay guys, Mira rasa Mira nak berhenti di sini. Belakang. Sekejap, sekejap, saya nak kena betulkan posture. Let me betulkan posture. Ah, buku buku. Okay, alright, kita dah betulkan posture kita. So yes guys, thank you so much for tuning in. Kak. ASMR. Okay. Mari sama. Eh, apa kan? Juden. Sedut dulu. Ya, kalau minum-minum air korang boleh dengar. Sekejap, nak try. Sekejap, dia sini, dia sini, dia sini, dia sini, dia sini. Cara-cara untuk buat korang ni. Gitu ASMR. Dia macam, oh nak minum. Oh bye. Ya, tu baru ASMR sebenar kan. Mana? Aduh. Oh, tak boleh makan lah. Nanti okay, makan nak muntah. Bye. Turunlah berat badan hari ni lah. Wah. You think I do workout for like what? 30 minutes. Suddenly I become like this. Wait, no, bro. Oh, wait, turunlah berat badan Mira hari ni. Oh, baru faham. Blur sekejap. Mak kau. Thank you for like. You're so chill. Tapi mic tu kena turunkan sikit gain. Kalau Mira dah turunkan sikit gain eh. Sekejap, sekejap. Property. Bukan property. Filter. Oh no, gain kat tempat lain. Gain kat sini. Sekejap, sekejap. Haa, kat sini. Supaya dia ke dalam bagian hijau je. Apa ni, air masak pun tergoda dengannya. Kan? Mira nanti kena diet juga insyaAllah. Yes! That is what I'm planning to do. I am planning to, bukan not really diet lah. Mainly jaga makan. In hopes, boleh. Inilah, turun berat badan. Baik tu nice again sebab bunyi agak pecah. Oh ya. Yeah. The thing is kan megat. Judin, Mira tak reti sangat nak bubur filter semua. Sebab Mira takut nanti kan. Because I'm not an audio engineer tau. So I'm like, okay, kalau Mira contoh Mira tak macam ni, macam mana? What if I put it like this? Is it okay? Is it to me? Okay. Oh, ucuk bersih. Oh, hi. Ucuk bersih. Namanya Yusofi. Baru tahu. Let's kurus together. Yes, let's kurus tu. No, not really kurus lah. It's not kurus lah. Let's get healthy together, okay? So, mainly what I say when I say healthy is to make sure that satu, you punya stamina is good. Kedua, you guys sentiasa rasa cergas. And then, tak rasa dah susah sangat cepat apa semua tu. Saya cadang nak diet tapi kalah masakan mak. I know what you mean. Ya, doang. Doang eh? Ya, doang. Yes, healthy and fit. That's the word. Betul kata Wani. Dah tengok muka serius Kimi tak kan? Pada cuma kau korang muka Kimi yang serius bila tengah main COD. Korang dengar kali lagi kami letup dia. Wah, tak nampak. Kena blok dengan CPU. Sorry guys, kena blok dengan CPU. Nanti je ni kasi setting je dia agak nice. Kat sebelahnya. Tapi tak tahu lah ada kena dengan Mira ke tak. Oh ya, kat sebelah Mira kan nyaring. I can be healthy but not fit. You can. Wait, aku saja sebelah tu. Kalau Mira nak buat lagi kita. Yes, betul. Kalau Mira stream Wing Fit lagi, nanti kita buat sama-sama lagi ya guys. Boleh tutup lagi. Sebelah sini tak? Selamat tinggal. Okay, one thing kan. Mulut Mira ni kat sini. Duh,
muak pun boleh. Nyanyi. Dai tan fu teki kami dalam satu nyawa. Sofi minta lagu Jepun lah. Ya, nyanyi lagu satu nyawa. Tiba-tiba tak tahu kenapa lagu tu tiba-tiba muncul dalam kepala. Haa. Mana ni? Dah, hari tak bunyi. Tadi bunyi lah. Bawa auto, kenapa? Oh, tak ada bunyi. Baik-baik, sekejap. Sekejap try kan. Aku kena ambil lah. Oh, tak ada bunyi. Baik macam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dalam Bomba Kau dan Melayu Datang. Kejut aku. Macam mana buat tu? Buat apa? Tadi meletakkan jari. Apa khabar? Oh, okay. Mereka salahkan peringgi sebab tak siap edit satu video. Nanti mereka siapkan edit video. Jadi di sini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang anak-anak muda sekalian hari ini ke dalam ceramah tazkirah usrah kita hari ini. Thank you for the share. Walaupun Mira sebenarnya kejap lagi nak habis ni. Lagu MMM. Mira tak ganti lagu MMM. Tak hafal. But yes. Ana ahla ahla misqalan wa syukran ahjah zalan. Tiba. Sama tak ganti sangat. Bunyi apa ni? Buat bunyi kerek tangan tu. Oh, dah tadi habis dah. Dah habis dah. Tak boleh buat dah. Dah sudah habis dah kot. Sini tak kena sangat. Tak ada pula ID kena empat tu. Banyak pula dia share. Ya Yusof, mengasih banyak-banyak. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, hari ini ceramah kita adalah untuk menjadi anak-anak muda yang baik-baik belaka. Bukan sahaja kepada ibu apa, tapi untuk diri kita sendiri juga, ya tuan-tuan dan puan-puan. Halo Zarina. Jadi nak okay, dah. Saya sebenarnya dah nak end stream dah sebenarnya. Tapi itulah dia. Kita hari ini kena ingat bahawa kita semua perlu sentiasa ingat. Itulah dia. Cannot. Hello everyone. Hey guys. Sekejap. Kita before kita, kenapa tak main balon dengan panda? Sebab saya tadi saya apa Mira buat workout. Ada tibur gue. Every time keluar benda ni kan. Kita akhirikan stream kita dengan sedikit ASMR dan baik. Ya, last ni nak betul-betul minum. Jangan tahu. Kan. Okay guys. Okay. Udah lah tu share ni. Kita dah habis stream dah ni ha. Angin guys nampak macam mana. Kita jangan malu kalau kita dakwa. Benda tu adalah apa? Benda biasa je jadi. Macam sedap je itu walaupun biasa. Kan. Tuan. Okay lah guys, Mira nak end stream kat sini dahulu. Okay, angin, sorry. Ya Allah, teruknya angin. Banyak sangat angin, tak boleh. Aku share dari tadi dah. Thank you so much. Le, apa ni? Exorcise Veribu Badabadai. Gedi juga. Jom kita habiskan stream ni. Sebab Mira nak gerehat, lepas tu lagi mandi. Sebab apa? Sebab Mira dah busuk. Sama. Ni tinggi.
Keluar semangit. Itulah keluar semangit, guys. Ha, nampak tak? Gitu. Sebab HDR kau boleh yep. Kita dulu. Okay, jom. Settle. Sang lagu dulu. Eh. Betul buat apa? Eh, dia buat lagi sekali. Yey. Gemar aku. Ha, okay, dah settle. Betul-betul buat apa? Malu lepaskan je. Betul, lepaskan. Hai Nazan, sorry nak end stream lah. Lama gila masuk. Ha, itulah lambat. Mereka nak end stream dah. Ah, oh, bunyi meletup lagi. Iya. Cepat dah. Okay. Okay guys, Mira akan end stream ke sini dahulu. Thank you so much for tuning in. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam stream yang akan datang. I am not so sure when. Maybe tomorrow lah. It's okay Nazan, tak ada masalah. No worries, I'm sure you had your things to do. Hello Aiman, I'm gonna end here. Maybe you guys can go and kacau panda. Dah hari ni sangat sangat. Thanks Mira. Oh, thank you Wani. Hey guys, okay, sini. Korang pergi sekejap. Mereka tak nak korang pergi stream panda. Mereka nak korang pergi stream. Siapa tengah stream sekarang ni? Sekejap, let me check. Let me see. Nak practice tu. Oh, wow. Oh, iya ke? Practice tournament untuk apa? Tournament apa tu? Okay. Korang pergi ke live Brown. Pergi live Brown, guys. Pergi live Brown. Lepas tu, kacau dia. Kacau dia. Hashtag banyak-banyak. Guardian Raid. Okay, Guardian Raid. Nah, ni. Zoo Pranky. Oh, ML. Nice, nice, nice. Okay, dah. Nah, ni. Brown. Pergi ke stream Brown. Pergi raid dia. Lepas tu, tu. Hashtag Guardian Raid. Guardian Raid. Go now. Go. Ha, Brown. Yes, Brown. Tu, go. Go, Raid. Brown. Ha, dah. Mepin. Okay, guys. Mira akan end kat sini. Korang pergi tekan link sana. Go and see Brown. Go and kacau kat situ. I'll be waiting over there as well. Hashtag Guardian Raid. Okay, guys. So, apa-apa pun. Thank you so much for tuning in. Kita akan jumpa lagi pada stream yang akan datang. InsyaAllah, esok kalau apa, kita akan stream. Okay? So, bye-bye. Assalamualaikum. Selamat malam. Have a good rest. Bye-bye. Piung-piung. Assalamualaikum.